Assalamualaikum dan salam sehati sejiwa Jentera pilihan raya Barisan Nasional BN Sabah sudah bersedia Jika pilihan raya negeri diadakan Lebih awal, demikian dinyatakan Timbalan Ketua Menteri Tan Sri Dr. Joseph Pairin Kiting Sama ada dia uh, Yang di peringkat Kerajaan ataupun di peringkat Opposition ini semua Saya tengok pun sudah bergerak Mau bersiap sedia Jadi, kalaupun Dipanggil election um, awal, saya fikir tiada masalah bagi apa ini siapa-siapa mau uh, melaksanakan tanggungjawabnya jawabnya uh, sebagai apa itu elektor ataupun voter ataupun uh, uh, pemilih uh, kerana balik-balik sudah kita diajak untuk bersiap sedia. Jadi saya fikir semua pun sudah bersiap sedia. Dalam pada itu, Tan Sri Pairin yang juga Presiden Parti Bersatu Sabah PBS berkata, kerajaan yang ada hari ini yang sentiasa bekerja keras dalam memastikan nasib rakyat di negeri ini terus terbela. Katanya usaha pemimpin kerajaan jelas terbukti menerusi pelbagai usaha dalam memastikan negara ini terus mengecapi kemajuan demi kesejahteraan rakyat keseluruhannya. Beliau ditemui media sempena Majlis Rumah Terbuka Tahun Baharu Cina PBS di Dewan Hakka Likas. Jabatan Haiwan Negeri Sabah diminta mengkaji semula sekatan yang dikenakan ke atas penggiat atau pemilik haiwan ternakan spesies ayam serama yang dikategorikan sebagai golongan unggas yang tidak boleh dibawa masuk ke negeri ini. Timbalan Menteri Kerajaan Raya Dato Hajar Rosna Abdul Rashid Sherlin, kekangan itu bukan sahaja menjejaskan kegiatan ekonomi pasaran ayam serama malah memberi impak negatif kepada spesies ayam tersebut untuk dijadikan produk pelancongan negara. Kalau boleh um, larangan tersebut dapat dikaji semula oleh pihak yang berkenaan ya pihak uh kerajaan supaya uh, boleh membenarkan kerana mereka ini bersedia untuk memenuhi syarat-syarat uh, yang ditetapkan termasuklah syarat-syarat kuarantin dan pembayaran-pembayaran yang perlu dilunaskan ya, uh, kerana uh, pada mereka uh, amat penting ya, uh, integrasi ini juga berlaku uh, di kalangan ayam-ayam uh, ini dengan ayam daripada Semenanjung kalau dulu dibenarkan tetapi sekarang melibatkan baka-baka tempatan. Dato Rosna yang juga ahli parlimen Papar ditemui media sempena program pertandingan kesenian dan kecantikan ayam serama peringkat negeri Sabah di Papar. Beliau turut mencadangkan pertandingan ayam serama dijadikan sebagai salah satu aktiviti pelancongan tempatan untuk menarik lebih ramai penggemar ayam serama di seluruh negara selain penubuhan mini fama di daerah Papar. Sementara itu, pengerusi persatuan Serama Papar, Muhammad Zamri Baharudin juga berharap agar Jabatan Haiwan Negeri Sabah dapat meneliti semula sekatan tersebut bagi membolehkan aktiviti pelancongan ayam serama diperluaskan di seluruh negeri Sabah. Dia langsung tak benarkan ayam serema di bawah masuk pasar. Kalau sebelum ini dia benarkan masuk dengan syarat ada dasar import, dasar ekspor, itu ada sijil kesihatan daripada di Perak Semenanjung. Lalu sampai di Sabah untuk dua minggu bersih daripada penyakit baru dilepaskan. Tapi sejak beberapa tahun lepas, dia langsung tak dibenarkan langsunglah di bawa. Sebanyak 116 ekor ayam serama dipertandingkan melibatkan 10 buah persatuan ayam serama di 7 buah daerah antaranya Sandakan, Lahad Datu, Tamparuli, Tuaran, Kota Belud, Kota Kinabalu dan Papar. Program ini merupakan anjuran bersama Kelab Ayam Serama Daerah Papar dan Pejabat Fama Daerah Papar. Sebagai generasi pelapis golongan muda perlu diberi pendedahan mengenai pengurusan jenazah bagi memenuhi tuntutan fardu kifayah dalam kehidupan bermasyarakat. Menteri Belia dan Sukan Negeri Datuk Haji Taufik Abu Bakar Titingan berkata, ramai generasi muda masa kini tidak mengetahui teknik mengurus jenazah secara mendalam justru beliau berharap golongan berkenaan merebut peluang yang ada bagi mempelajari ilmu pengurusan jenazah yang betul seterusnya meningkatkan keyakinan diri dalam usaha membantu masyarakat. Ia juga penting dipelajari setiap individu Islam dalam menghadapi situasi sebenar selain dapat mengeratkan hubungan silaturahim antara penduduk setempat. Datuk Haji Taufik yang juga wakil rakyat APAS berucap merasmikan kursus pengurusan jenazah anjuran Klub Sukan Generasi Permotoran Sejagat GPS di SK Kinabutan Tawau. Kursus sehari berkenaan diisi dengan ceramah, teori dan amali pengendalian pengurusan jenazah melibatkan penyertaan 150 orang yang terdiri daripada ahli GPS serta penduduk dari sekitar kampung. Kerajaan sentiasa memberi perhatian terhadap kebajikan nelayan. Ke arah itu, usaha berterusan dilaksanakan bagi membantu golongan berkenaan dengan matlamat mengeluarkan mereka daripada belenggu kemiskinan. Ahli Dewan Undangan Negeri Senalang, Datu Sri Nasir Tun Sakaran berkata pelbagai insentif dan inisiatif telah dilaksana kerajaan bagi meningkatkan taraf hidup nelayan. Ini termasuklah bantuan elaun sara hidup RM300, subsidi minyak dan sebagainya. Beliau ditemui pemberita selepas menyempurnakan penyerahan bantuan persekolahan kepada anak-anak nelayan di Semporna. Katanya bantuan berkenaan perlu dijadikan penyuntik semangat untuk lebih giat berusaha dalam meningkatkan taraf ekonomi sekaligus keluar daripada kepompong kemiskinan. Mengenai majlis ini, Datuk Sri Nasir berharap pemberian alat tulis dan beg sekolah kepada anak-anak nelayan dapat dimanfaatkan sebaiknya dalam usaha menimba ilmu demi kemajuan diri pada masa akan datang. Gunung Wakit iaitu gunung kedua tertinggi di Tambunan menjadi satu lagi kawasan tarikan pelancongan di daerah tersebut. Gunung Wakit yang mempunyai ketinggian 1372 meter terletak di Kampung Sonsuron dikelilingi keindahan flora dan fauna. Aktiviti pendakian gunung berkenaan merupakan salah satu pengisian aktiviti Tahun Melawat Tambunan 2017. Pelepasan 107 peserta dari dalam dan luar negara yang menyertai pendakian tersebut dilakukan Pegawai Daerah Tambunan Thomas Logijin. Terdahulu ketika berucap dalam majlis pelepasan peserta pendakian Gunung Wakid di Dewan Dato John Gaisa, Kampung Sunsuron, Thomas berharap program ini dapat menarik kedatangan pelancong terutama mereka yang berminat dengan aktivitas sukan lasak. Para pendaki yang berjaya menawan Gunung Wakid buat pertama kalinya amat teruja menyertai aktiviti tersebut. Amat uh, mencabar. Banyak pemandangan-pemandangan yang indah, air terjun kita lalu sungai-sungai yang memang hebat, memang adventure. untuk dilalui. Yang ini trail yang baru. Sebelum ni saya pernah naik tapi trail yang lama. Yang ini trail yang baru agak mencabar sebab orang dusun kata apa tu berkakai. Kan yang a uh, okey. Itu satu turun ikut trail lama tapi so far sebab hendak hujan kan jadi alhamdulillah memang tempat yang sangat syok kan, sangat best kalau mau camping, kalau mau jalan. Ramai di Malaysia suka hiking sudah kan, jadi ini memang satu bukit yang mungkin antara semua bukit di KK kan, macam Bukit Botak, Bukit Perahu uh, dan Gunung Kinabalu. Mungkin ini macam antara tu kan, macam tengah-tengah. <laughs> ini ini ada challenge yang sama lah. Sementara itu, Malim Gunung Wakid Muhammad Aliuddin Jaini yang mewakili suara 16 orang Malim Gunung berharap lebih ramai mendaki gunung tersebut. Kami punya tugas di Gunung Wakid ini bukan saja sebagai menjaga apa ini, pelancong, tapi juga untuk menjaga dia punya konservasi gunung lah. Dan harapan kami untuk uh, di masa akan datang, semoga lagi ramai pelancong yang akan mendaki Gunung Wakid ini. Setakat ini, lebih seribu orang pendaki telah berjaya menawan puncak gunung berkenaan. Bagi para usahawan tempatan dan penggiat seni, pelancaran tahun melawat Tambunan 2017 bukan sahaja mempromosikan tempat pelancongan yang ada di daerah Tambunan, malah memberi peluang kepada mereka untuk meningkatkan sumber pendapatan. Nah, kesan daripada tahun melawat Tambunan pada pada tahun ini, banyak peluang bisnes banyak peluang untuk berniaga dan memberi pendapatan yang lumayan dan lebih banyak daripada tahun-tahun sebelumnya tahun melaut tahunan telah memberi kami peluang yang begitu baik untuk kami dapat uh, demonstrasi uh, bakat kami dan juga uh, memberi peluang kepada kami untuk membuat jualan sedikit-sedikit lah hasil daripada uh, karya seni kami ini menjana pendapatan keluarga uh, ber, dapat berinteraksi dengan kawan-kawan lain, sahabat lain, pengusaha lain dari daerah keningau, Kota Belud, Tamrudo. Dan di sana kita dapat idea-idea idea yang uh, produk yang lebih baik. Daerah Tambunan ialah sebuah kawasan tanah tinggi di pedalaman Sabah yang terletak kira-kira 81 km dari Kota Kinabalu. Daerah ini dikelilingi sawah padi dengan kira-kira 70 buah perkampungan dan kebanyakan penduduknya daripada suku kaum Dusun. Festival Grand Bazaria Anjuran Dewan Usahawan Bumi Putra Negeri Sabah, DUBNS, mendapat penyertaan menggalakkan daripada usahawan industri kecil dan sederhana IKS. Lebih 60 usahawan, kebanyakannya kaum wanita, menyertai Festival Bazaria selama tiga hari itu yang diadakan di pekarangan Bangunan Usia Sembulan, Kota Kinabalu. Para usahawan terdiri daripada pengumpul duit syiling dan kertas, pengusaha produk kecantikan, penyedia daun-daun herba, pengusaha minuman kopi, pakaian, makanan, madu kelulut asli dan perkhidmatan mengurut Usahawan yang ditemui mengalu-alukan penganjuran festival ini kerana ia menjadi platform mengetengahkan produk hasil keluaran tempatan. Kalau bazar macam ni, saya punya advice untuk yang usahawan-usahawan usahawan di luar yang baru bermula, rebutlah peluang. Kalau ada bazar kecil kecil ke besar-besar jangan pilih, masuk saja untuk ambil pengalaman. Satu uh medium untuk memperkenalkan produk-produk daripada usahawan tempatan cara untuk mengembangkan bisnes melalui bazar-bazar kita promote kita punya produk. Kan untuk duit lama memang tiap-tiap tahun dia akan meningkat macam properti tak pernah turun. So siapa yang ingin koleksi kan, koleksi duit lama sama ada note ataupun coins, it's a good lah, it's a good hobby. Sementara itu pengurusi pelaksana festival Grand Bazaria, Ensidik yang ditemui memberitahu Bazar sahumpama ini akan diteruskan pada minggu terakhir setiap bulan. Baiklah, Saudara, paparan itu mengakhiri bahan berita dari Sabah hari ini. Kembali kepada Muhammad Sharizam di angkasa Puli. Silakan. Terima kasih Norazima dengan perkembangan berita dari Sabah.